Hello kids, let's learn three letter words today. Axe, axe. Ant, ant. Bag, bag. Bat, bat. Box, box. Boy, boy. Bug, bug. Bun, bun. Bus, bus. Car, car. Cat, cat. Cow, cow. Cup, cup. Cub, cub. Dog, dog. Fan, fan. Fox, fox. Hat, hat. Hen, hen. Hut, hut. Jam, jam. Jet, jet. Key, key. Kit, kit. Log, log. Mat, mat. Man, man. Net, net. Pen, pen. Pie, pie. Pig, pig. Pin, pin. Sun, sun. Tap, tap. Tub, tub. Van,